Oke, assalamualaikum. Kuala Lumpur, Jerebu hari ni. Mencarimu yang berselindu dalam bayangan. Alas buat apa? Papa tak bawa laju. Papa mana pernah bawa kereta laju? Matahari hilang arah tujuku. Mana kakak? Yang terang akan. Apa dia? Ya, papa bawa laju. Ya Allah, tahu aku jerebunya KL tu. Gelap malam, mata terpejam. Sana tu kan, Jerebu, Raja Mansion. Putih. Ya Allah, Jerebu teruk, Mak. Apa, Nas? Tak baik adik, marah Anas. Kita masuk terowong, jom. Masuk terowong lah. Pembuka jalan selebar dunia. Tulus putih ni tak ada apa. Adik. Adik ngantuk ke, dik? Adik nak pergi mana ni, dik? Cakap, cakap. Adik nak pergi mana ni? Cerita sikit. Betul lah. Serius lah. Adik-adik sebenarnya nak pergi mana ni? Sarah? Kak lah, Mama. Adik kenapa dik? Tak tidur lah. Okey, kita dia berada di Mid Valley eh. Mid Valley. Belakang macam kereta Chick Boy ada. Mana kakak kita ni? Kakak buat apa kak? Kakak cerita lah kakak nak pergi mana ni kak? Oh Kaila. Kakak lah nak pergi mana ni ajar? Papa tak tahu ni jalan ni. Dia masuk kiri lah senang. Ada lagi Prabu World ni. Kita dah terpaham banyak kali. Terabut biasa lah. Pembuka jalan selebar dunia. Mid Valley Mega Mall. Mencarimu. Apa tiang-tiang ni? Ya ampun, apa jadi? Lembah pantai. Tu tengok lembah pantai. Masya Allah. Berselang-selang. Berselang-selang. Ampun. RTM, apa cerita? RTM ditelan zaman ke? RTM ditelan zaman. RTM tetaplah begitu. RTM ditelan zaman. Kak, yang tu satu ni. Mak, ikut bawah ke ada roblox tadi ni? Ikut terus eh? Ada roblox tak ada? Takkan nak ikut. Kita kena ikut federal lah. Kita tengok.